言论向来惊人的华裔穆斯林政权型 Ridwan T 在最新的专栏中对所谓的对抗伊斯兰教的人左右开弓，他把这些人称为极端怕输者，并控诉他们主导国家的生产业，穆斯林的食品安全难受保障。政权型在文章中表示，穆斯林向来信任这些极端怕输者，但现在却在几百粒巧克力里找到猪的成分。他认为政府应该关闭这家公司，杀一儆百，阻止极端怕输者越来越大胆。否则，他担心持一些穆斯林会在不知情下吃下越来越多猪的成分。他认为这种事情会发生，是因为极端怕输者都是生产商，而穆斯林却只是消费者。他认同穆斯林不应该容忍极端怕输者，他也反问这些极端怕输者为什么不站出来和穆斯林一同抨击巧克力公司的行为。因此，他鼓励穆斯林只找穆斯林生产的食物来吃。最后，他说自己曾经养过猪，也吃过猪，他知道猪油色泽闪亮，因此任何色泽闪亮的食物都有可能是加入了不洁的成分。Ni Ustaz Kipli nak tanya ni soal hukum penerimaan organ ni. Bukan apa, tuan-tuan. Kita kadang-kadang rasa geli nak terima organ orang bukan Islam sebab kita ni Islam. Kita takut organ ni tu ada babi. Ha, ini masalah. Ini doktor kena ustaz kena jawab ni, Ustaz. Dia rasa jijik lagu tu lah. Ini Ustaz, kita nak ambil kira ke? Soal-soal sebegini ni melibatkan hidup mati seseorang ni, Dr. Ustaz Kipli. Berat soalan tu tapi mufti kena jawab. Gila tu. Ustaz, apa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengerusi panel tuan-tuan dan puan-puan. Bila kita bercakap tentang pendermaan organ ya, kalau kita lihat tentang sekilas tadi pandangan dari sudut ada yang masih meragui dari sudut kedudukan hukum, kita lihat bahawa pendermaan organ ini adalah merupakan salah satu daripada amalan yang sungguh mulia ya, yang kalau kita lihat tajuk forum itu disebut jariah ya, iaitu dalam Islam kalau kita lihat salah satu perkara yang penting apabila kita meninggal nanti ialah sedekah jariah, iaitu sedekah yang kita keluarkan yang sentiasa mengalir. Jariah tu dia sentiasa mengalir, ya, pengganjaran pahalanya. Kita bayangkan kalau tadi disebut kita menderma ginjal ataupun buah pinggang kita, maka kita lihat di situ orang yang memerlukan tadi dia dapat hidup ya, dengan ginjal itu, maka kita lihat di situ bahawa sedekah yang sangat besar maknanya. Maka kalau kita lihat dalam konteks amalan yang mulia ini dan kita kalau kita perhatikan ya, sama ada daripada laman web ya, ataupun daripada buku-buku hari ini, sama ada di peringkat antarabangsa ataupun tempatan, sudah cukup.